bagi mencapai sasaran pendapatan sektor pelancongan berjumlah 79 bilion ringgit menjelang 2025, pelan induk pelancongan Kuala Lumpur 2015-2025 dilancarkan pada 15 Januari lalu. Pelan itu menggariskan 47 inisiatif bagi mencapai sasaran termasuk pertambahan jumlah pelancong kira-kira 16 juta orang dalam tempoh sama. Pelan itu juga dilihat bakal menjadi pemangkin ke arah menjadikan ibu negara sebagai destinasi pelancongan bertaraf dunia. Datuk Bandar Kuala Lumpur Datuk Seri Ahmad Faisal Talib pada sidang media pelancaran pelan berkenaan berkata ia dihasilkan bersama pelbagai pihak untuk menjadi panduan dalam membangunkan industri pelancongan ibu negara secara strategik bagi tempoh 10 tahun akan datang. Majlis pelancaran pelan induk pelancongan Kuala Lumpur 2015-2025 dirasmikan Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Tengku Arnan Tengku Mansor DBKL juga telah melantik Roland Berger Strategy Consultants dan mendapat kerjasama Kementerian Wilayah Persekutuan untuk melaksana pelan induk berkenaan. Selain itu, kerjasama daripada pemain industri seperti perhotelan, agensi pelancongan, premis dan pengendali restoran juga amat diperlukan untuk mempromosikan pelancongan selain menggembleng kelebihan yang ada di Kuala Lumpur. Pelan induk itu juga bakal membuka 71,000 peluang pekerjaan melalui penjanaan pelaburan RM4 bilion ringgit dan 20% daripadanya daripada pelabur asing. Selain itu, pelbagai aktiviti yang boleh menarik pelancong akan ditambah baik dan ia boleh dilakukan kerana Kuala Lumpur mempunyai kelebihan dari segi kepelbagaian kaum, agama dan budaya untuk menjadi tarikan pelancong. Ya, seperti yang saya sebutkan tadi, Pelan Induk Pelancongan Kuala Lumpur 2015-2025 sudah dilancarkan pada 15 Januari iaitu kira-kira dua minggu lalu bertujuan menjadi pemangkin kepada pertumbuhan transformasi ke arah menjadikan Kuala Lumpur, ibu negara yang kita sayangi sebagai destinasi pelancongan bertaraf dunia. Dan seperti yang saya sebutkan di awal Nasional Satu tadi juga, bagi memperjelas mengenai pelan berkenaan, kita menjemput ke studio. Datuk Bandar Kuala Lumpur sendiri iaitu Datuk Seri Ahmad Faisal Talib. Terima kasih Datuk Seri. Terima kasih selamat tengah hari dan selamat selamat apa ni kepada semua yang penonton. Di ya. Nasional 1 sekali-sekali. Ya. Kita bertemu ni Datuk Seri sebenarnya <coughs> dua hari sebelum Hari Wilayah 1 ya. Februari. Ya. Jadi sebelum kita nak membincangkan ah. lanjut tentang pelan ini, uh, menyebut tentang Hari Wilayah tahun ini. Uh, ada mendengar sebelum ini yang sambutan Hari Wilayah tahun ini tidak semeriah tahun-tahun ya. sebelum ini melihat kepada situasi negara yang ya. Ya. Uh, ketika ini melalui fasa pasca ya. ya. uh, banjir, Ya. ya. Bagaimana? Uh, pada tahun ini memang kita telah pun mengambil keputusan untuk hmm. uh, mentiadakan meniadakan uh, uh, aktiviti uh, seperti perarakan. Hmm. Kerana ada sebahagian daripada usaha kita untuk memberikan tumpuan kepada menyelesaikan perkara-perkara yang berkaitan musibah a uh, uh, yang desa uruskan oleh pihak kerajaan mm -hmm. dan kita juga memberikan perhatian untuk mengadakan penjimatan mm -hmm. kepada perbelanjaan dan uh, apa yang penting kepada kita ialah uh, semangat uh, sambutan Hari Wilayah bagi yang sebelah sini mm -hmm. yang disambut secara bersama dengan uh, Labuan dan juga uh, Putrajaya. Kita akan tumpukan kepada program-program yang, program yang bersifat komuniti. Mm -hmm. Jadi itu salah satu uh... ...penyesuaian mengambil kira kepada kerajaan ya. semasa. Dan menyebut tentang perkataan pelan ini juga dan Kuala Lumpur... ...baru-baru ini pelan pembangunan terperinci kampung baru dilancarkan. Ya. Ya. Adakah pelan itu juga punya uh, hubung kait dengan pelan... Uh, uh, pelan da, kampung baru ataupun pelan induk kampung hmm. baru lebih menjurus kepada... Hmm. Bagaimana kita nak membangunkan Kampung Baru mm -hmm. sebagai sebuah pertempatan Melayu dalam kawasan Bandar mm -hmm. dengan memberikan tumpuan kepada mm -hmm. perkara-perkara yang menyentuh tentang mm -hmm. menaikkan uh, nilai tanah dan juga properti bagi Kampung Baru. Oleh itu mm -hmm. kita mencetuskan dan uh, menggariskan uh, oleh pihak uh, perbadanan Kampung Baru, mm -hmm. galakkan, galakkan dan juga insentif-insentif uh, yang kita boleh berikan kepada penduduk-penduduk Kampung Baru mm. untuk mengambil peluang bagi uh, menaikkan dan uh, memajukan harta harta tanah mereka mm. dalam konteks ini kita perlu menyediakan satu pelan mm. yang boleh dirojo oleh bakal-bakal uh, pemaju mm. dalam konteks ini kerajaan telah memberikan penekanan mm. kepada syarikat uh, uh, kerajaan mm. untuk terlibat secara langsung dalam pembangunan di Kampung Baru. Mm. Mm. Jadi bagaimana pula idea untuk mencetuskan pelan pembangunan uh, pelancongan Kuala Lumpur. Ya, di, kita Seri. sebenarnya telah pun siap uh, pelan apa ni hmm. uh, pelancongan hmm. Kuala Lumpur sejak tahun 2013. Hmm. Dan kita tangguhkan untuk dilancarkan pada tahun 2015 hmm. sejajar dengan usaha kita untuk menjadikan hmm. uh, tempoh itu 10 tahun sehingga hmm. 2025. Hmm. Walau bagaimanapun kita telah memulakan program Uh, master plan ni uh, mm -hmm. dalam tahun 2014. Mm -hmm. Jadi kalau kita tengok, cik pasti tengok kita mm -hmm. banyak melancarkan program-program ke arah quick win bagi membolehkan Kuala Lumpur dikenali. Mm -hmm. Umpamanya saya mengambil contoh, mm -hmm. kita mengadakan food trail mm -hmm. untuk membolehkan pelancong-pelancong mendapat maklumat tentang makanan di Kuala Lumpur. Itu kelebihan kita. Mm -hmm. Yang keduanya kita juga telah melancarkan uh, apa dipanggil tourism ambassador mm -hmm. dengan pelibatan mahasiswa sesuai universiti yang mempunyai knowledge bahasa yang baik untuk membantu pelancong-pelancong datang ke dalam negara kita dan kita lebih kurang 42 orang. Kemudian kita juga melaksanakan quick win dengan melantik apa ni chef yang terkenal di London dan juga di Manchester, Chef Norman Musa untuk menjadi food ambassador kita di luar negara. Ini adalah sebahagian sebahagian daripada kita memperkenalkan Kuala Lumpur sebagai pusat dan juga senter untuk merasai makanan tempatan yang yang mungkin boleh menjadikan satu tarikan yang penting Kuala Lumpur. Dan satu lagi, kita juga telah pun melaksanakan pelantikan representatif kita atau wakil kita di Paris untuk memasarkan Malaysia termasuk khususnya Kuala Lumpur. Inilah langkah-langkah yang kita ambil sebagai quick win kepada ...pelan-pelan Pelan induk Betul. Kuala Lumpur Jadi. ini. Itu di peringkat antarabangsa. Di peringkat uh, di Kuala Lumpur sendiri... Ya. Uh, ...kita tahu sekarang ini sudah ada program berbasikal... Ya. Lah, ya. ...setiap hari minggu. Bagaimana ya. boleh datuk Seri Kongsi uh, sambutan? Di Kuala Lumpur, uh, kita telah pun uh, mempertingkatkan... ...usaha-usaha hmm. untuk menjadikan Kuala Lumpur sebagai... Uh, ...pusat tarikan pelancong dengan... Uh, ...menyediakan kemudahan-kemudahan dan juga... ...tempat-tempat uh, yang menarik. Ya, ya. Oleh itu, kita... Uh, di dalam apa ni rancangan ini mm -hmm. kita telah pun uh, mm -hmm. membaik pulih mm -hmm. kawasan lebuh a uh, lebuh pasar. lebuh pasar, ya. dengan uh, bangunan a mm -hmm. uh, sebelum apa ni mm -hmm. uh, apa tu kemerdekaan dulu mm -hmm. memang cukup cantik mm -hmm. dan kita ada uh, bicycle KL bicycle yeah. jadi untuk uh, membolehkan pelancong-pelancong kita Mendapati keindahan termasuk di kawasan taman botani dan sebagainya. Mm -hmm. Dan baru, baru ini pun kita telah melancarkan jalan-jalan uh, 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 at kamung Baru mm -hmm. Saya sir, very, orang kata orang um, putih beri tremendous kan mm -hmm. of apa ni uh, produk mm -hmm. yang telah pun kita mendapat lima bintang dari segi trip mm -hmm. yang travel yang mm -hmm. di assess oleh orang ramai. Mm -hmm. Dan uh, di samping itu saya uh, bersama-sama dengan uh, eh uh, lalangja apa, apa ni pihak mm -mm. uh, telah pun cuba mm -mm. menjadikan uh, dataran merdeka mm -mm. sebagai satu uh, kawasan tarikan dan kita ada 11 apa ni heritage building ataupun mm -mm. bangunan warisan yang boleh kita promotekan. Alhamdulillah mm -mm. selepas saja ada mm -mm. apa ni uh, sculpture Uh, air batu di uh, Jepun mm -mm. baru ni oh, yeah. nampaknya ban, apa, bangunan Sultan Sulaiman menjadi, menjadi bangunan yang subject. terkenal kepada pelancong-pelancong ha. dari Jepun dan sekarang kita nampak semakin mm -hmm. ramai. Uh, kami juga sedang menguruskan untuk mm -hmm. menaik taraf dan memberikan wajah baru kepada mm -hmm. Jalan Tunku Abdul Rahman. Wah. Wow. Inilah langkah really. yang kita ambil. Nadi Kuala Lumpur. Nadi Kuala Lumpur. Dan dan untuk walu-waluan Cik Fatil sekarang kita telah pun menyiapkan mm -hmm. uh, heritage trail. Oh, yeah. Laluan apa ni? laluan apa dipanggil laluan warisan uh -huh. uh, yang satu dah pun dah siap uh, heritage trail kedua pun dah siap uh -huh. heritage trail ketiga pun dah siap uh -huh. dan sekarang kita sedang membangunkan heritage trail yang kelima. Ini adalah langkah-langkah yang kita ambil di Kota membangunkan tinggalan-tinggalan Tinggal sejarah lagi. ini. Yeah. Saya rasa yeah. satu uh, langkah yang <coughs> sangat baik yeah. sudah lama ditunggu-tunggu yeah. kerana kalau kita lihat di bandar-bandar raya besar di Eropah juga aspek penekanan kepada yeah. uh, memperbaiki warisan. warisan ini uh. diberikan penekanan. Yeah. Jadi menyebut tentang pelancongan tak dapat tidak kita mesti teringat ada tak pakej pelancongan mungkin istimewa di bawah pelan pembangunan ini yeah. di bawah segmen-segmen yang ada di dalam uh. pembangunan ini. Kita ya. perlu ingat berdasarkan mm. kepada kajian mm. oleh Roland Berger ni, mm. kita dapati uh, tendensi pelancong-pelancong mm. untuk duduk di Kuala Lumpur mm. uh, sekitar 3.1 malam. Mm. 3.1 malam. Yang sebelum ni 2.2 malam. Jadi tak, uh, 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 mm. dia dia uh, tempohnya pendek kemudian berdasarkan pada kajian 3.1 malam. Jadi kita nak rancangkan supaya tempoh mendiami di Kuala Lumpur menjadi 5.5 malam. Wah. Jadi ini sama bukan hanya sekadar transit aa, sahaja. Apa yang di, yang hmm. diperolehi di Jakarta dan juga di Bangkok. Hmm. Jadi untuk membolehkan mereka apa ni tinggal lama di Kuala Lumpur mm -mm. kita kena menyediakan tempat yang menarik mm -mm. untuk pelancong-pelancong terutama di luar negara. Mm -mm. Jadi itulah mm -mm. yang uh, untuk membawa 3.1 malam kepada 5.5 malam ini <laughs> mesti ada sesuatu anjakan baru. Yeah. Oleh itu kita uh, telah pun uh, melaksanakan pendekatan-pendekatan uh, yang sekadar pendekatan yang bersifat Uh, segera mm -hmm. uh, untuk menarik dan meneruskan minat mm -hmm. uh, untuk datang ke sini. Mm -hmm. Tetapi dalam uh, kajian pelan induk ini, mm -hmm. ada menggariskan perkara-perkara yang boleh kita beri perhatian. Mm -hmm. umpamanya di segi kebudayaan, mm -hmm. warisan dan juga lokasi menarik. Mm -hmm. Saya yakin percaya sebab uh, berdasarkan pada tumpuan kita di kawasan uh, Dataran Merdeka, mm -hmm. uh, sebelum ini mereka tak sedar bahawa di Dataran Merdeka itu ada 11 Bangunan sebelum masa penjajahan dulu, mm -hmm. yang bila kita uh, tinggalan kolonial kita dulu. kita mm -hmm. perkembangkan, kita jelaskan kepada mm -hmm. orang ramai. Mm -hmm. Sekarang datang merdeka menjadi tumpuan. Mm -hmm. Jadi kepada orang ramai, mm -hmm. terutama daripada luar negara untuk mm -hmm. mengambil gambar. Saya akan kami akan pasang wifi lah oh, untuk yeah. di dalam proses untuk pasang wifi dia itu mm -hmm. supaya bila pelancong luar negara datang. Saya sekarang berada di dataran mereka. I'm in KL now. Yeah. So something like that waktu kita akan okay, Memuat naik di laman YouTube yeah. dan sebagainya ini pun yeah. satu yeah. kaedah. Jadi dia. dalam pandangan apa kajian kita, yeah. Kuala Lumpur sebenarnya truly Asia. Hmm. Kita ada kebudayaan yang pelbagai. Hmm. Cina, Melayu, India dan sebagainya. Hmm kita ada apa ni warisan yang baik untuk yeah. kita kembangkan dan satu lagi lokasi-lokasi yang menarik pusat-pusat mm -mm. apa seperti twin tower mm -mm. sebagainya itu merupakan tempat-tempat yang best mm -mm. untuk apa bagi terkenal dan apa mm ni -mm. tersohor di seluruh dunia mm -mm. yang keduanya kita memberikan perhatian tentang kepada hiburan mempunyai -mm. di segi pusat-pusat uh, uh, hibur uh, apa uh, tarikan di segi hiburan dan sebagainya mm -mm. Uh, pendawaran yang pada sedia ada ini kita akan berkembangkan hmm. untuk menggambarkan keadaan sebenarnya uh, budaya Kuala Lumpur hmm. dan uh, pelancongan mewah mungkin ce hotel hmm. uh, biasa dengar ya, ya, ya. Uh, butik hotel sekarang kita nak uh, menggalakkan orang menyediakan satu perkhidmatan butik hotel yang kita nak popularkan di Kuala Lumpur sangat percaya di mak uh, saya kira uh, kemudian ada uh, hmm. hotel kelas apa 5 bintang 6 bintang dan baru ini saya ada berbincang dengan satu operator hmm. daripada luar negara. Sekarang hmm. ini ada satu tren baru. Hmm. fashion uh, hotel. Fashion hotel? Yes. Dia oh. akan, uh, yang ada dikatakan sekarang ini di, uh, di sebelah Asia ini ialah di, di Bali. Hmm. Mereka ada, akan menyediakan uh, peraga fashion di situ. Jadi yeah. orang berminat untuk datang ke hotel berkenaan untuk hmm. melihat fashion. Pertunjukkan dan fashion dan butik-butik juga di situ. Dan uh, dalam uh, apa, uh, apa, apa, ni... Pelan induk ini juga hmm. kita Memberi tumpuan kepada uh, menggerakkan perniagaan. Mm -hmm. Shopping kompleks mm -hmm. Sekarang kita cukup terkenal di seluruh dunia. Destinasi beli belah. Membeli belah. Uh, nombor empat mengikut mm -hmm. CNN, apa ini, penilaian CNN pada tahun lepas. Mm -hmm. uh, 2013 kalau tak siap saya. Mm -hmm. Dan ini perlu kita gunakan sebagai kelebihan Kuala Lumpur. Yeah. Dan juga MICE tempat persidangan mm -hmm. uh, yang boleh mendari orang luar ataupun apa syarikat-syarikat besar luar untuk datang ke Kuala Lumpur. Mm -hmm. pada tahun lepas apabila persidangan minyak berlaku di sini, mm -hmm. kita dapati hampir 20,000 sampai tidak ada tidak muat apa ni hotel, uh, hotel, hotel. Oh. dan alhamdulillah mm -hmm. kita telah pun menjadi uh, ahli kepada kelab uh, Bandar Energy City. Energy City. Energi City, ya. Uh, Energy City Club, members. Mm. Jadi, kita mm. menjadi anggota yang ke-21. Jadi, yeah, yeah. fahamkan bahawa bila kita menjadi klub ini, mm. apabila berlaku persidangan di Kuala Lumpur, umpamanya, negara-negara mm -hmm. uh, anggota, anggota akan datang sekitar mm. apa ini, uh, 30, mm. 40 ribu sebagainya. Mm. Ini satu pertanda baik kalau kita dapat menjadi tuan rumah di masa yang akan datang. Yeah. Kemudian, dari segi perubatan dan dari segi uh, kesihatan, mm. pendidikan merupakan bidang-bidang hmm. uh, uh, baru dalam menggerakkan pelancongan di yeah. Kuala Lumpur. Jadi, sebab uh, itulah kita memberikan perhatian mm -hmm. kepada menjayakan pelan mm -hmm. uh, induk dengan penyertaan mm -hmm. semua peringkat. Yeah. Kita akan berbicara lebih lanjut lagi dengan Datuk Sri Ahmad Faisal Talib selepas ini. Uh, seperti yang diperkatakan oleh Datuk Sri tadi, Kuala Lumpur punya pelbagai tarikan. Namun, apa yang perlu dilakukan adalah untuk mewar-warkannya kepada dunia dengan lebih proaktif lagi. Uh, lebih 10,000 pelajar antarabangsa kabarnya memuat naik dalam Facebook. Dan ia menjadi viral serta disebar luas kepada pelajar antarabangsa lain sekaligus mempromosikan Malaysia dan Kuala Lumpur sebagai salah satu hak pendidikan global. Selaras Kuala Lumpur sebagai host kepada pelajar antarabangsa, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur di BKL disaran mengadakan program sambutan selamat datang kepada pelajar antarabangsa. Itulah saranan ya. Profesor Muhammad Ismail Abdul Aziz Beliau adalah timbalan Naib Chancellor bagi hak ehwal pelajar dan alumni Universiti Teknologi Malaysia kepada DBKL bagi meningkatkan kehadiran pelancong ke negara ini. Kalau pelajar antarabangsa ni datang, mak bapak dia orang akan datang dan ini yang akan menaikkan pelancong. Ya? Kalau kita boleh bayangkan satu orang pelajar antarabangsa tu dia ada dua tiga orang yang support dia, ibunya, mak dia dan juga lagi satu kalau kita buat sesuatu yang baik untuk mereka, um, uh, cerita daripada mulut mereka tu akan viral cepat. Ini cara orang muda bercerita adalah melalui Facebook dan sebagainya. Jadi saya cadangkanlah uh, kalau di BKL boleh buat sesuatu yang baik untuk uh, menyambut baik kehadiran pelajar-pelajar antarabangsa di DBKL supaya kita boleh challenge Melbourne sebagai bandar nombor satu bagi pelajar-pelajar antarabangsa. Perancangan yang dibuat oleh Dewan Bandaraya Kuala Lumpur ini adalah dilihat sebagai salah satu pelan penambahbaikan Dan kita sambut baik sangat perancangan ini dan kita mengharapkan supaya lebih banyak uh, inisiatif ataupun uh, pusat-pusat pelancongan yang lebih tertumpu kepada belia. Kerana kita melihat kebanyakan golongan hmm. yang melancong atau pergi datang ke Kuala Lumpur atau ke Malaysia sendiri adalah golongan muda di kalangan pelancong-pelancong itu. Dan kita merasakan jika kerajaan dapat menyediakan pusat pelancongan atau pusat-pusat yang lebih mesra belia. pada saya sebagai seorang anak muda saya rasa dengan melibatkan lagi orang-orang muda dan mengambil idea-idea mereka untuk kita sumbangkan kepada kerajaan di BKL sendiri untuk bagi idea yang terbaik untuk menambahkan lagi pelancong ke datang negara ataupun menambahkan lagi prasarana-prasarana dan kemudahan dan involvement orang muda itu sendiri sangat vital di sini. Itulah maklum balas yang diterima sangat-sangat menggalakkan bagaimana kita ingin memacu Kuala Lumpur sebagai destinasi pelancongan antarabangsa. Dan Kuala Lumpur sebenarnya sangat-sangat disenangi, sangat-sangat digemari oleh para pelancong khususnya dari negara Asia Barat kerana inilah destinasi yang uh, menawarkan uh, makanan halal dan juga suasana uh, beli belah yang sangat-sangat menepati cita rasa uh, para pelancong dari negara Asia Barat. Tak begitu, Datuk Seri. Ya, yeah. Uh, saya rasa semakin mm. uh, popular sekarang ini datang daripada negara-negara mm. Asia Barat. Mm. Dan uh, kami terpaksa mm. uh, pada tahun lepas kita melayan untuk mm. mengadakan uh, pesta Samrah. Samrah. Uh, yeah. <laughs> yeah. Budaya daripada Arab. Yeah, dan sambutan yeah. bagi yeah. itu baik di Kuala Lumpur. Yeah, yeah. Dan uh, kita juga ada uh, kerjasama dengan negara-negara Latin Amerika. Mm. Itu sebelas saya pun dah mm. Bekerjasama dengan dia orang dan mereka mengadakan pesta di Kuala Lumpur. Mm -hmm. Sambutan yang cukup menarik dan mm -hmm. ini menunjukkan kepelbagaian yang boleh dijana di Kuala Lumpur. Mm -hmm. uh, untuk itu saya uh, ingin uh, men menyatakan bahawa mm -hmm. Dewan Bandar Kuala Lumpur berusaha untuk mm -hmm. memberikan satu apa perkhidmatan yang mudah mm -hmm. dan pantas untuk uh, pembangunan hotel-hotel umpamanya. Dan uh, sekarang kita mm -hmm. memberikan penekanan bagaimana kita boleh menguruskan kelulusan pelan bangunan dan juga pelan perancangan kepada hotel-hotel supaya dapat dilaksanakan dapat dilaksanakan projek itu dengan segera. Mm -hmm. Jadi kita banyak hotel-hotel sekarang telah pun meningkat untuk manoban, Betri mm -hmm. dan penonton-penonton uh, sekalian bahawa uh, pada masa ini kita mempunyai 47 projek-projek besar di Kuala Lumpur yang mm -hmm. kalau kita gerakkan ekonomi ini mm -hmm. dia mendatangkan kebaikan pada Kuala Lumpur mm -hmm. dan banyak juga yang terlibat dengan hotel mm -hmm. jadi kita memberikan perhatian kepada mm -hmm. bagaimana kita mempercepatkan mm -hmm. kelulusan kepada hotel-hotel ini supaya mereka dapat melaksanakan dengan baik mm -hmm. itu yang uh, pada hotel-hotel yang bertaraf 5 atau 6 bintang pada masa ialah. ini tetapi pada masa yang sama juga Mm -hmm. Kita tidak boleh mm -hmm. menolak bahawa ada pelancong-pelancong yang datang mm -hmm. di sini. Mm -hmm. Mereka cuma nak men mendapatkan kemudahan bermalam mm -hmm. tetapi mereka duduk tidak duduk dalam hotel. Mm -hmm. So kita telah memberikan satu keperluan yang minimum kepada hotel, -hotel apa ni bajet. Ya. Yeah, yeah. nah, jadi kita telah memberikan umpamanya mm -hmm. kita telah mengarahkan baru ni untuk di less licensekan mm -hmm. ataupun diberikan lesen kepada semua Uh, bajet hotel yang masih belum ada lesen kerana ya. mereka tidak dapat memenuhi syarat-syarat yang dikendaki termasuk syarat-syarat bomba umpama mm -hmm. dan dan kita berikan tempoh 6 bulan 7 bulan untuk mereka mematuhi peraturan-peraturan ini. Jadi langkah-langkah yang kita uh, berikan perhatian supaya uh, kita dapat menyediakan kemudahan tempat tinggal uh, di, berbagai peringkat supaya uh, kita dapat apa ni menyediakan kemudahan kepada semua pelancong-pelancong ...yang datang ke Kuala Lumpur. Ya. Untuk menarik pelancong ini, ya. kita tidak boleh tertumpu... ...kepada pelancongan mewah sahaja. Ya. Tetapi pelancong-pelancong ya. backpackers ya. ini... Ya. ...ini ya. yang menjadi satu ya. trend yang perlu uh, satu dibantu... Lagi, dari, ya. satu lagi, ya. ...dari segi prasarana. Satu hmm. uh, lagi dari segi prasarana. Alhamdulillah dengan uh, peruntukan hmm. Kerajaan Persekutuan... Hmm. Hmm. Uh, apa ini, project, ...di bawah projek Reborn of Life... Hmm. Uh, nad, uh, ...sungai sebagai Nadi Kuala Lumpur... Hmm. Uh, ...kita telah dapat menyiapkan hmm. 47 kilometer... Hmm. ...laluan pejalan kaki dalam bandar. Ini satu merupakan uh, hubungan di antara ban, uh, bangunan ke bangunan yeah. akan dijadikan asas kepada mm. itu. Mm -hmm. Kemudian uh, mm -hmm. satu lagi ialah kita sedang uh, mengaturkan untuk uh, melancarkan apa tu bas pelancongan. Mm -hmm. uh, maknanya bas ini akan memberikan um, kemudahan mm -hmm. kepada pelancong-pelancong yang duduk di hotel mm -hmm. untuk bershopping. Ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. Jadi perkhidmatan tu akan di diadakan dengan kerjasama shopping complex dan hotel. -hotel. Sekarang ini saya nampak Hotel Majestic sudah ah, mengadakan yeah, promosi yeah. itu. itu. Yeah. Begitu juga KL hop on hop off itu. Ah itu ada ah. popular tapi ini ah, ah. khas untuk pelancong-pelancong yang nak bershopping. Nak untuk membeli-belah. Membeli, Belum dia boleh bawa ya. apa ni pergi, kemudian dia akan bawa barang-barang dia -barang naik ke dalam bas sebenarnya. Ini okay. dijalankan di Barcelona. Ah di gila. Barcelona dah ada jadi kita memberikan apa ni ah ke, ah. ke apa ni apa, usaha untuk, untuk mencapai perkembangan ini. Jadi yang uh, sebagai uh, yang terakhirnya, Datuk Sri, menjelang 2025, mungkin Datuk Sri boleh kongsi sedikit visi pelancongan Datuk Sri untuk Kuala ya, Lumpur ini. Ya, Pada saya, hmm. kejayaan dan menyediakan dan juga hmm. menjadikan setor pelancongan ini berjaya hmm. ialah kolaborasi di antara ya. pihak swasta dengan pihak kerajaan ya. itu yang pertama kerjasama itu. Yang kedua ini. kami sedang menguruskan untuk menubuhkan, menubuhkan biro pelancongan. Ya. Yang akan melaksanakan apa fungsi khusus mm -hmm. bagi membolehkan apa ni peraturan apa perkara Pekapkara yang berkaitan, berkaitan di... dengan pelancongan dapat dilaksanakan, dapat digerakkan. Dilaksanakan, ya. dapat digerakkan. Yeah. Jadi kalau sekiranya impak daripada uh, pelan induk ini mm -hmm. uh, kita jangkakan pada tahun 2025 bagi mm -hmm. Kuala Lumpur eh ya, mm -hmm. akan menjana lebih kurang mm -hmm. 16 Uh, uh, 16 uh, juta pelancong. Mm -hmm. Kemudian uh, kita berharap uh, kita uh, mm -hmm. memerlukan 4 juta pelaburan 4, 4 bilion ringgit mm -hmm. untuk pelaburan dan ini tentunya daripada pihak swasta. Mm -hmm. Dan kalau sekiranya kita dapat mm -hmm. menyediakan uh, pembangunan berdasarkan pada 4 bilion ringgit Malaysia mm -hmm. maka hasil yang kita akan uh, perolehi di jana ialah 79 Ribu juta bagi tahun 2025. Hmm. Dan yang balik, yang menarik perhatian kita ialah bagaimana kita boleh mengambil peluang ini untuk menyediakan peluang pekerjaan hmm. kepada 7.1 ribu orang pekerja dalam pelbagai bidang dalam yang berkaitan langsung dengan pelancongan. Apa pun kita ucapkan syabas dan selamat maju jaya Datuk ya. Sri Ahmad Faisal Talib datuk bandar Kuala Lumpur dengan pelan induk pelancongan Kuala Lumpur 2015 2025 ada 10 tahun lagi untuk yeah. kita sempurnakan yeah. Yeah.